السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته السلام ورحمة على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني yaqahu qawli wa la hawla wa la quwata illa billahi al-adhiul alim. Tuan-tuan muslimin muslimat, mudah-mudahan kita sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu SWT. Alhamdulillah pada malam ni, kita menyambung surah Al-Ahqaf, surah yang ke-46. Ya. Yeah? Salah satu daripada surah Hamim. Ada tujuh kan surah Hamim dan surah yang terakhir. ya, yeah? Mula dengan Hamim ha adalah surah Al-Ahqaf ni. Ya. Yeah? Ada banyak pengajaran yang boleh kita ambil ya terutamanya kerana surah ni adalah pentafsir kepada ya al-Fatihah tu tuan-tuan ya ha, jadi surah ni kena dibaca ya kena dibaca sebab apa sebab dia merupakan merupakan surah yang surah yang menafsirkan perkataan ataupun ayat ia kana budu wa ya, ia kana stain ya ha, terutamanya yang bahagian ia kana stain ya hanya kepadamu semata-mata kami minta tolong ya ataupun kami kami berdoa. Jadi ayat tu ya ayat dalam Al-Fatihah tu ditafsirkan oleh enam ya ataupun tujuh surah-surah ni. Terutamanya enam yang terakhir lah ya. Daripada surah Fusilat 41, 42, 43 sampai lah 46 ni ya kandungan dia. Kalau kita perasan. Okey ya kita sampai pada ayat yang ke berapa yang terakhir yang itu apa Kak Zenab Hari ni 17 tapi Ustaz, hmm? ayat 16 tu ada satu homework. Apa homework tu? Sila jawab homework apa tu, homework tu? Wa'da. Wa'da. Wa'da ya. Ha, apa wa'da? Dah, dah dah sampai dah apa ni Quran Iqra dah sampai dah. Belum Ustaz. Oh, bila bila buat tempahan? Dua hari lepas. Oh, dua hari lepas. Maknanya belum lagi lah ya. Mungkin ambil masa tiga, empat hari juga kan? InsyaAllah. Bagi tuan-tuan dan perempuan ya, yang berminat, ya, ha, kita share nanti ya, dalam grup kita. Ustaz dah share dalam grup Umi, ya, Ustaz Malam Isnin. Tapi dalam grup Bahasa Arab belum lagi, kita akan share apa ni Quran yang ada dia punya grammatical analysis. Ya, yang tuan-tuan boleh dapatkan ya, ha, secara online saja. Boleh beli di Shopee dengan harga RM45. Ya. Ha, jadi dia 30 juzuk Quran dah ada dia punya ya dia punya analisis dia dia bagi tahu yang ini subjek yang ini predicate ya yang ini adjektif yang ini adverb ya ha, cuma dia dalam apa dalam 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 bahasa Arab lah banyaknya ya nanti kita terjemah lah balik sebahagiannya tu ya ha, tapi dia Quran Quran berbahasa Melayu Indonesia ya ha, cuma dia tulis tu menggunakan perkataan Arab lah. Kita selalu kata subjek, dia guna muktada sebagai contoh. Ya? Yeah. Kita kita kata adverb ya? Yeah. ataupun kita kata adjective, dia kata sifat macam tu je lah. Istilah-istilah dia. Tapi sebahagian tu kita dah biasa dengar dah. Okey ya. Yeah. Jadi ayat yang ke berapa tadi? 13 ya. Yeah. 16. Kumbuk. 16 sorry. Ayat 16 ya. Yeah. Jadi mari kita tengok sama-sama. A'udzubillah minasyaitanirrajim ulaika lazina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu ya ha jadi ayat ni kita dah baca pada minggu lepas kita tengok balik ulaika ya ulaika dia adalah termasuk ya apa dia adalah termasuk ya noun yang bersifat abnormal ya ha. dia abnormal noun dan dia memang tidak ada apa kita panggil ya dia tidak ada bentuk lain mesti dibaca dalam bentuk ya ulaika sahaja tak boleh dibaca dalam bentuk ya ulaiku ulaiki tak boleh ya ha mesti dibaca dengan ulaika jadi kalau kita baca ulaika sahaja maknanya dia confirm abnormal noun ya ha, tak boleh dibaca dengan cara lain satu cara saja abnormal noun satu cara ulaika ya mereka itu ya ha boleh tak kita ganti dengan home boleh ya ha, tetapi ulaika lebih mencakup kalau hum mereka ulaika mereka itu ya yang merujuk kepada orang yang datang sebelum ni. Mana kita tengok ayat 15 cerita tentang orang yang Allah bagi nikmat. Ya, orang yang Allah bagi nikmat ya, Allah bagi apa? Bagi dia panduan buat amal soleh yang Allah redha ya. Kemudian orang yang Allah perbaiki dia punya zuriat dia, ya anak cucu dia. Kemudian dia orang yang bertaubat kepada Allah ya dan dia termasuk di kalangan muslimin semua ciri-ciri yang ada pada ayat 15 tu dihimpunkan pada ulaika jadi ulaika ni menghimpunkan semua ciri-ciri muslim ya mukmin yang ada pada ayat 15 ha kalau hum tak cukup kalau ulaika sesuai ya, itu antara sebabnya sebab, ya. sebab hum mereka itu juga ulaika mereka itu tapi ulaika punya coverage lebih besar lagi kalau hum mungkin merujuk kepada kepada sesungguhnya aku termasuk orang Islam. Ya, tapi kalau ulaika dia mencakup semua daripada permulaan ayat. Ya, orang yang bersyukur atas nikmat Allah, ya, orang yang diberi petunjuk tentang amal soleh, kemudian orang yang apa lagi ya, orang yang zuriat dia elok, ya, dan orang yang bertaubat kepada Allah dan orang yang termasuk golongan orang-orang yang menyerah diri kepada Allah. Ada banyak ciri-ciri, ada lima, enam ciri-ciri. Semua dihimpunkan dengan ulaika, ya. Jadi mereka itu ya dari segi amal mereka Allah kata allazina orang-orang yang lelaki boleh perempuan boleh nataqabbalu yang kami terima kami itu Allah nun di depan ni ya nun depan ni kami nataqabbalu ya daripada perkataan daripada perkataan taqabbal taqabbal ya nataqabalu ya dia adalah present tense dan berakhir dengan tomah. nataqabalu ya kalau dia past tense nataqabala ya taqabbala ya ada nun depan ya ada hamzah nun yata kan itu present tense dan berakhir dengan dhamma na taqabbalu ya kalau kami kalau saya ataqabbalu a kalau dia lelaki ya taqabbalu kalau dia perempuan ta taqabbalu boleh tukar hamzah nun yata empat tu anita kan hamzah nun yata contoh boleh Ikut pada siapa yang melakukannya. Kalau saya, ah, takabalu. Kalau kami, nak. Kalau dia lelaki, ya. Kalau dia perempuan, tak. Ya. Ha. Okey, itu dah tahu kan? Dah faham dah, ya? Apa ni present tense? Anhum, ya? Daripada mereka. Apa yang Allah terima daripada mereka? Ahsana ma'amilu. Ya? Ha. Maknanya amalan-amalan yang terbaik yang mereka kerjakan. Sebab orang beriman, adalah orang yang bukan sekadar ya, dia beramal tapi dia beramal dengan amalan yang paling baik. Ya, ha, maknanya kalau dia buat duha, ya, dia akan buat macam Nabi buat empat rakaat, enam atau lapan. Dia tak buat lebih daripada itu. Cukup, ya, lapan maksimum. Kalau dia semayang buat isyak. dia akan buat empat. Ya, ha, kalau dia sibuk sangat buat dua tapi kebiasaan dia buat empat. Ya, buat dia maghrib ada baca surah. Ya, ayat pertama Ataupun lepas fatiha, ba'diah maghrib, baca kuliah yu'al kafirun. Rakat kedua, kulallahu ad. Maknanya, yang terbaik yang Nabi ajar, semua dibuat. Ya? Ha. Lepas pada solat, ya, dia istighfar. Astagfirullah tiga kali. Allahumma antas salam wa minkas salam tabarak tayyadal jalali wal ikram. Lepas tu, dia baca la ilah ilallah wa daulah syarikalah sepuluh kali. Tak cukup tiga. Tak cukup tujuh. Ya? Kena baca sepuluh kali. Terutamanya lepas subuh dan lepas maghrib. Ya? Waktu lain boleh baca tiga. Tapi subuh dengan maghrib baca 10. Mana orang yang buat the best. Ya, dia buat yang terbaik. Ya. Kalau kita baca la ilaha illallah wallahu syarikalah laul mulku wa laul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli qadir baca sekali pun boleh. Tapi Nabi suruh 10. Ya, mana tak memenuhi syarat. Jadi macam mana nak kata ahsana ya, yang terbaik ya ma amilu. Jadi yang dibuat tu mesti yang terbaik. Kalau ada cara buat yang terbaik dia akan buat yang terbaik. Ya. Maknanya dia bukan buat yang kita kata sekadar buat tak itu makna ahsana maamilu ahsana maknanya the best ya maamilu apa yang dia buat dia amal dia, dia, dia ibadat dia akan buat yang terbaik wa natajawazu ya an sayiatihim ha dan yang kedua ya setelah Allah terima amal yang terbaik ya apa Allah buat natajawazu ya Allah ampunkan kami kata Allah ampunkan sayiatihim kesalahan kesalahan dosa-dosa dia -dosa ya yeah. ha. fi dan mereka termasuk ya yeah, orang-orang ulaika dari allazina dari termasuk di dalam ashabil jannah para penghuni syurga ashab ya yeah, yang yeah, adalah bentuk apa ni broken plural kalau seorang kita panggil sahib sod alif haba sahib ya yeah. kalau ramai ashab tengok keadaan kadang-kadang boleh jadi tentera-tentera bergajah ashabul fil kadang-kadang boleh jadi para penumpang kapal ya dalam cerita Nabi Nuh ashab juga Ashabul safinah ya kalau yang dalam gua penghuni gua orang yang tidur dalam gua ya kalau syurga ashabul jannah dalam neraka ashabul Ashabul nar ya jadi tengok dia punya konteks dia ya kadang-kadang penghuni kadang-kadang penunggang. ya kadang-kadang masyarakat kampung ya masyarakat negeri ashabul Koryah. ya masyarakat kampung kadang-kadang ia merujuk kepada tentera ya dan seumpamanya okey selesai ashabil jannah ya dibaca ashabi kerana ada fi depan dibaca aljannati ya kerana ashabi walaupun ya dia baris bawah tapi dia tetap adalah noun yang pertama first noun jadi bila kita baca dalam bentuk first noun second noun compound ya second noun aljannati tak boleh baca aljannata jannatu tak boleh ya kerana dia sebagai second noun Kemudian wa'da Siddiqi. Ha, masuk pada homework dia, ya. Yeah? Jadi apa ni wa'da? Soalan dia apa apa kat sana? Soalan dia? Soalan dia i'rab wa'da tu i'rab dia apa? Ha, jadi apa ni setakat yang Kak nak dah cari wa'da tu apa? Apa fungsi dia? Apa kedudukan dia? Dia sebagai apa? Saya agaknya first noun. First noun, ya, yeah, betul. First noun, memang first noun kepada asyiriki, betul. Ya, yeah. tetapi pasal apa dibaca dengan? Kalau macam ashabi, as kita baca dia bari bawah, kasrah, kerana fi kan? Kalau wa'da tu, pasal apa dibaca dengan fathah. Ha, ah, tu dia. Wa'da, first noun, betul. Dia tak ada alih lam, dia tak ada tanwin. Asyiriki, second noun. Betul tu, memang betul. Ya, yeah. tapi pasal apa dibaca wa'da? Adakah dia objek? Adakah dia adverb? ya ha. ataupun adakah dia apa ya ha, jadi ada adakah dia sebab dia tamyiz ataupun distinguisher ya ataupun apa ha, jadi kedudukan dia ya agaknya apa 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 tuan-tuan dan puan yang lain silakan ya Kak Marieton ya apa dia punya ni ataupun Kak Abidah ya apa wa'da tu pasal apa dia baca wa'da pasal apa dia fathah apa sebab dia apa tujuan ataupun fungsi dia Cuba kita terjemahkan. Mereka itu ulaika alazina orang-orang yang natakabalu anhum kami terima daripada mereka amal-amal baik mereka wanatajawazu an dan kami ampunkan sayyatihim dosa-dosa mereka dan mereka berada ya mereka termasuk dalam golongan ya ahli syurga ya penghuni-penghuni syurga wa dasidqi janji ya ha. apa kita nak terjemahkan tu sebagai janji ke ataupun dalam keadaan janji ke kalau dalam keadaan dia adverb kalau sebagai ya kadang-kadang dia boleh jadi tamyiz yes, ya boleh jadi disingular ya ataupun adakah satu bentuk apa ni apa kita panggil kita nak emphasize dia ke ataupun apa sebenarnya ya ha kan tak jawab lagi dia hanya jawab fungsi um dia, dia tak kan? boleh ustaz kan sebab dia bukan tanwin fathah Uh, dan dia pun dalam bentuk dalam bentuk compound noun ya biasanya tamyiz dia dia sing, dia dia sendiri dia single ya dia single noun bukan dia singular ya dia single noun beza ya apa beza apa ajari apa beza singular dengan single singular noun dengan single noun apa beza single noun dia ada singular dia bukan plural tapi single noun ni dia satu noun ya <laughs> ha, betul dia satu dia bukan compound lah dia bukan compound uh. ha, jadi kat sini ya betul tu ya ha, kak nak jawab wa da sebab wa tu first noun dia ada second noun so dia bukan dia bukan lah. sebab disingular biasanya dia dalam bentuk single noun dan dia tanwin fathah ya ha betul ya jadi kalau dia bukan disingular apa yang sesuai apa yang sesuai tu? Dia sebagai apa tu? Uh, Muda. Mudaf. Mudaf betul. Dia single noun. Uh, dia, dia punya first noun betul. Follower. Dia punya fungsi tu. Dia adverb ke? Dia adjective. Oh, dia, fungsi dia. Ha, fungsi, dia. Fungsi, dia. fungsi dia. Dia, dia. dia emphasis Dia emphasis ya. Okay. Jadi bila dia emphasis ya. Yeah? Maka apa apa dia punya. Apa nama dia? Nama dia ya. Yeah? Kak Normah dia Ya, dah tengok dah dalam, dalam apa kita panggil? Ya, dalam Quran apa tu dia panggil tu? Yang ada, dia punya perditilan tu. Ya. Yeah? Apa dia panggil tu yang Kak Normah guna selalu tu apa Kak Normah? Dia cuma cakap noun saja Ustaz. ah ha, itulah. Ya, yeah. masalah kalau noun je memang dia noun. Confirm lah dia bukan verb kan? Kalau dia bukan, dia bukan apa? Dia bukan partikel, dia bukan verb. Dah tentulah dia noun kan? Tapi what kind of noun? Apa fungsi dia? Ha. It's uh, yeah. macam sifat zat. isim zat. Isim zat apa dia? Terjemahan Haji Yashari tengok kat mana tu? Uh, saya punya Arab. Okey, Arab dia kata isim zat. English dia apa? Terjemahan dia? Dia tak ada dia ada Arabik je Ustaz. Oh Arabik ya, isim zat ni. Ya. Jadi tak nampak sangat tu. Ya, nak terjemah apa tu, ya. Tak apalah. Ya, ya. kita biarkan dulu kalau tak boleh jawab. Ada ya, siapa ni. nak bagi cadangan? Ya. ya maaf, maaf ul tu apa? Ha, Maful mutlak tu Dengar Dengar kat mana tu Tengok kat mana Saya tanya Cucu saya <laughs> Ya yeah, Oh dia ada talian hayat Ya yeah. Cucu dia mengaji azhar Ya yeah. Jadi wada, wada, Maful mutlak Sebab dia punya tujuan Betul kata Kak Mariatun Dia adalah Untuk Emphasize Makna tu Jadi bila dia nak Emphasize makna Kita boleh guna Maful mutlak Ya yeah. ha. Cuma kita panggil, kalau ustaz pernah terjemah dulu, kita panggil absolute, ya. Yeah? Absolute apa kita panggil, ya. Yeah? Kalau dia ni, objek. Uh, objek tu maf'ul, ya. Yeah? Ataupun kita panggil objek lah, ya. Yeah? Maf'ulun bihi tu. Maf'ul mutlak apa kita terjemahkan, ya. Yeah? Uh, absolute. Absolute apa, tak tahu. ya yeah? Absolute objek ke apa, nanti kita tengok dalam apa, dalam uh, i'rab Quran yang kita beli nanti tu, ya. Yeah? Kita tengok apa terjemahan dia. Ataupun apa fungsi dia, tak apa, ya. Yeah? Tapi sebenarnya memang dia ada dia ada fungsi fungsi apa fungsi untuk untuk me apa me memfokuskan ya yeah? ataupun emphasize tadi ya yeah? dia ada fungsi emphasis tu ya yeah? dia emphasize tapi fungsi dia fungsi emphasis what the sedri ya sebagai janji ya yeah? ataupun confirm ya yeah? merupakan janji yang benar Al-Ladzikanu Yu'adun yang dulu Allah janjikan kepada orang-orang beriman. Kerana orang beriman, sejak kita di dunia lagi, Allah dah janji dah. Siapa buat baik, Allah akan balas syurga. Siapa buat jahat, balas neraka. Kalau siapa buat jahat, kemudian dia istighfar, dia taubat, ya. Allah ampun dosa, dia boleh masuk syurga. Ya. Sebab ujung ayat ni cerita tentang asabul jannah ya mereka yang diampunkan dosa tadi ya yang Allah terima amal baik Allah ampun dosa mereka akan masuk dalam golongan syurga itu adalah janji yang pasti ha janji yang pasti ya dan janji itu janji yang benar yang dulu kanu kanu tu pasten tu ya sebab kalau kana pun pasten tapi kana untuk singular kanu untuk home ramai ya ha yang dulu mereka masa di dunia Yu'adun adun mereka dijanjikan. Yu'adun adun kat Nomah dalam bentuk pasif. Yu'adun adun mereka dijanjikan. Ya, bukan mereka berjanji. Ya, mereka dijanjikan. Siapa yang menjanjikan kepada mereka? Allah lah. Ya, siapakah Yu'adun adun tu? Ashabul Jannah. Siapakah Yu'adun adun itu? Al-Lazina. Ya, Al-Ula'ika. Al-Lazina. Ashabul Jannah. Semua tu dalam bentuk. Dalam bentuk plural. Kanu. Sebab tu dulu mereka Yu'adun adun. Mereka dijanjikan. Ya, jadi wa'dah tu ada fungsi maful mutlak tu ada fungsi dia memang ada fungsi ya yang belum kita terjemahkan lagi kita ustaz. nak terjemahkan sebagai absolute apa tak tahu ya yeah. ha uh, ya yeah. ustaz uh, yang saya tengok ah yang Kak tengoklah contoh-contoh maful mutlak ni selalunya uh, macam a uh, tanwin juga dia baris patah dua tanwin betul fathah betul uh, tapi yang ini waqda ni dia a uh, fathah saja So dia boleh Pasal jadi dia maful. Jadi first noun. Dia first noun. First noun. Macam mana nak jadi tanwin fatah? Dia first noun. Oh tapi dia boleh juga jadi maful mutlak walaupun dia ha, tak. Itulah. Itulah Ustaz hmm. kata tadi. Kena ada perbincangannya lebih detail lagi ya. Eh? Sebab kita hmm. belum sampai lagi pada pada tahap tu. Jadi kalau Ustaz, Ustaz biarkan dulu. Kita terimalah ya dulu dia sebagai noun betul ya. Yeah? Dia adalah noun yang dalam bentuk fatah. Ya. Yeah? Ha cuma macam tadilah ya. boleh tak kita apa ni beri apa konklusi ataupun conclusion bahawasanya dia tu adalah makhluk mutlak. Itu kita akan bincang lebih lanjut akan datanglah. Biarlah dulu tuan-tuan Tak ya. dulu uh, kelas yang 31 hari bulan tu tak ha. ada terbuat satu kali makhluk mutlak. Contoh dia ke ayat 46 ayat 15 perkataan insana. Betul ke? Saya pun dah lupa. So mana nak apa? Memang memang ustaz pernah terjemahkan. Ustaz ada sebut absolute, oh. absolute apa tu? Tak saya tu kat situ uh, ustaz cakap the the best you muhakam utlak mutlak lepas tu saya buat I buat dash the best you can do macam tu. Ah uh, ya, contoh dia, dia ayat 46 ah uh, surah 46 ayat 15 kata insana tu. Okay. Tu so, jelah I punya notes uh, ustaz. Surah apa? surah ni lah ayat 15 19 ayat 15 ni kurhan okay. kurhan dengan ihsan ihsanan Oh, ihsan okey masa dia ialah betul lah ya yeah. ha uh, maknanya macam tadilah ya yeah. Allah telah wajibkan kepada setiap insan ya yeah, untuk berbuat ya yeah, perbuatan yang terbaik kepada kedua ibu bapanya ihsanan ya yeah. ha uh, jadi dia ada makna maful mutlak betul ya yeah ketika dia mengandungkan apa ni apa aa, anak dia tadi kemudian ketika dia melahirkan dia pun melahirkan dalam keadaan yang ya yang tadilah ya bukan payah saja ya paling payah paling susah ha, jadi maknanya boleh tak kurhan ya dengan dengan apa dengan fungsi maful mutlak boleh tak ada tiga lah maful mutlak ihsanan ya kemudian kurhan kemudian kurhan juga dua kali kurhan Ya, di sini nampak clear ya sebab dia dalam bentuk single noun ya dan dia dalam bentuk tanwin fathah ya kena dah tu. Ha, tapi bila kita pergi ke bawah ni ke apa kepada wa'da, wa'da tak nampak. Ya, ha pasal apa wa'da tak nampak? Pasal wa'da dalam bentuk ya dia single noun ya tetapi dia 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 singular ya. Tetapi dia bukan dalam bentuk single noun. Pasal dia compound noun. Ya. Jadi tak nampak. Dia punya tanwin fathah Memang tak nampak. Adakah dia. Apa ni. Qualified. Ya. Untuk dikategorikan. Ya, sebagai apa. Sebagai Mahfud Mutlak. Ha, tu nanti kita akan tengok lebih dalam lah. Ya. Buat masa ni kita biarlah dulu. Ya. Kalau kita terjemahkan pun. Kita kata. Mereka itu. Setelah diampunkan dosa. Mereka termasuk dalam golongan. Ya. Ahli syurga. Ya. Sebagai satu janji yang pasti. Lagi benar ya ha yang telah Allah janjikan dulu kepada mereka di dunia cukuplah ya kita terjemahkan wa'da tu maknanya sebagai janji yang yang pasti ya yang benar ya sebab bila Allah janji janji tu janji pasti ya ha jadi perkataan pasti tu ya tak ada disebut, disebut di situ tapi kalau janji yang benar tu ada ya ha jadi cukup tak ya kalau kita kata fi asabil jannah wa'dan wa'dan kalau wa'dan tu nampak Pasal dia single noun ya dan dia tanwin fathah. Tapi di sini nampak macam ada benda lain yang perlu dijelaskan lagi. Biarlah dulu tuan-tuan dan puan-puan ya. Okey, ayat 16 selesai, masuk ayat yang ke-17. Walazi qala li walidayhi walazi dan ya. Yeah. Ha, seseorang seorang ya ha, seseorang lelaki atau perempuan biasanya lelaki lah asalnya tapi dalam Quran Walaupun gendernya lelaki tetapi biasanya termasuk perempuan juga. Ya, kerana ya, memang begitu kaedahnya. Dia sebut lelaki makna lelaki, kadang-kadang dia sebut lelaki maknanya lelaki dan perempuan. Tapi kalau sebut perempuan saja dia tak pergi lelaki, dia memang perempuan saja. Tapi kalau sebut lelaki mungkin boleh makna dua-dua sekali ya. Walazi dan orang yang atau seseorang yang qala telah berkata li walidaihi ya kepada li ini preposition walidaihi dua ibu bapanya patutnya walid ya waw alif lam dal makna ayah yang melahirkan anak tu sebab ayah lah lahirkan dulu sebab benih pada ayah ya kemudian mak dia walida ya walidatun mak dia walidah yang melahirkan dia tetapi kalau kita sebut walidaihi dua bapa maknanya dua ibu bapa bukan dua orang bapa Ya, sebab anak tu dilahirkan oleh seorang bapa. Takkan dilahirkan oleh dua orang bapa, mana boleh. Ya, ha. sebab tu, ya, bila seseorang perempuan itu mengandung, ya, ha, maka dikenal pasti siapa dia punya, apa, yang menyebabkan dia mengandung. Suami dia lah. Ya, ha. kecuali ada DNA buat, rupanya orang lain. Katalah, ya, dia diperkosa sebagai contoh. dia, dia tak bagi tahu pada suami dia, diperkosa. Ya, ha. jadi benih yang menyebabkan dia mengandung tu benih orang lain ya dan apabila bersalin tengok anak ya muka berbeza dengan muka suami dia muka isteri dia maka ada syak ya ha, dia pun pergi ke apa ke klinik ya buat DNA test dan didapati anak tu anak orang lain bukan anak suami dia ah ha, itu sebagai contoh ya jadi bapa dia tetap bapa dia tetap satu tak boleh dua ya ha kerana apa ya kerana kerana bapa tak boleh dua memang satu ya ha, yang melahirkan dia ya ha, bapa kandung dia tapi kalau bapa angkat, bapa saudara, bapa tiri, bapa itu bolehlah, ya. Tapi kalau dimaksudkan dengan bapa yang melahirkan sebab walid daripada walada. Walada makna telah melahirkan. Jadi walid bapa yang melahirkan, yang memberi benih. Walidah mak yang melahirkan, ya, sebab dia yang mengandung dan dia yang melahirkan. Tetapi kalau walidaihi bukan bapa dan bukan bapa dua bapa bukan, ya, dia bapa dan mak. Itu, itu logik dia tuan-tuan. Dia tak boleh jadi dua orang bapa tak boleh. Ya? Tetapi dua ibu bapa. Jadi kita sebagai anak, ya? kita tak boleh ya? menyebut perkataan ofen, of. Ya? Perkataan yang tak tak layak untuk kita sebut pada mak ayah kita. Ya? Cheese, berdebah. Ya? Kita tak boleh panggil dia dengan nama dia. Ya? Bukan macam orang putih kan. Orang putih panggil nama bapa dia dengan nama bapa dia. Ya, bapa dia John dipanggil John, ya. kita tak kita panggil ayah, ayah anda ya abah ke kita panggil abi ke panggil baba ke ya kita ada panggilan yang sesuai untuk bapa kita ya ha, tetapi kita menggunakan perkataan of of ni pun bukan kasar lagi of ni yang paling ringan tetapi tetap dianggap satu kedurhakaan ya lakuma kepada kamu berdua ya ha, maknanya kepada kamu berdua ya ha, kamu berdua tu siapa dia ya Maknanya kamu berdua tu peringatan lah. Ya? Ha, apakah kamu berdua memperingatkan aku bahawa ya ukhrija waqad khalatil qurud. Nak panjang cerita dia ni. Tapi yang pertama kita tak boleh kata uf tak boleh. Ya? Perkataan yang membawa makna durhaka tak boleh. Kita tak boleh panggil hoi. Ya? Ha, kita tak boleh panggil apa ni mat tak boleh panggil. Kita kena panggil dengan panggilan yang baik lah. Ya? Panggil nama dia pun tak sesuai. Lakumah kepada kamu berdua ataida nini ya ataida ni tu ya ataida nini ya ataida nini ya betul ya cuba tengok ataida nini ke betul ustaz betul ustaz ataida nini ya jadi kalau ataida ni dua orang ya jadi nun yang kedua tu dipanggil nun apa ingat tak siapa ingat nun yang kedua nun al al waqi al waqiyah al wiqayah al wiqayah ya yeah, nun al wiqayah ya yeah, ha. bukan nun al waqiah lah waqiah surah pula kan ya yeah, ha jadi iza waqa'atil waqiah ya yeah, itu apa ni apabila berlaku sesuatu yang pasti berlaku apa dia ya yeah, ha kiamatlah ya yeah, ha jadi ni nun al wiqayah maknanya nun yang nak membezakan antara nun asal dengan nun tambahan. Nun wiqayah ni nun tambahan. Dia zaidah dipanggil. Ya. Jadi ataidani, apakah kamu berdua? Ya, maknanya kamu berdua tu mak bapak lah. Mengingatkan akan aku, ya, memperingatkan aku. Jadi kita tak boleh kata ataidani, tapi ataidani ni. Ya. Sebab, sebab bila Atang idani dua orang, bapak dan mak. Ya, nak nak bagi tahu kepada aku. Jadi kena tambah nun kat situ. Nun tu asalnya tak ada. Sebab tu dipanggil nun alwiqayah. Maknanya nun untuk membezakan ya antara nun asal dengan nun tambahan. Itu ajalah beza dia. Jadi atang idani a ah, di situ adakah atau apakah soalan. Ya, ha, A di situ adalah soalan. Ya, kemudian tak idani. Ya, daripada perkataan apa? Ya, daripada perkataan wa ada. Wa ada mananya ingat. Ya, mengingatkan ataupun menjanjikan boleh wa ada. Ya, ta tapi bila bila dia jadi pun dia ataupun presenten dia jadi ya idu. Ya, ha. ataupun ataupun dia jadi tak idu ni berdasar pada apa bentuk lah. Cuba tonton tengok wa ada dalam kamus. Masing-masing buka kamus jadid ya. Siapa jumpa bagi tahu muka surat berapa? Wa ada waw ain dal. Ada jumpa wa ada Ya, Ustaz tak ada buat kamus ya. Jadi, tuan-tuan kena tolong tengoklah. Ya. Ada jumpa kamus? Ya. Wah ada za waada page Surat 241 241 kanan kiri kanan satu dua yang ke 12 dari atas okey ya yeah. waada itu past tense dia present tense dia yang idu kan ya yeah. okey ya yeah. dia punya apa dia punya apa kita panggil ya yeah? Dia punya noun dia yeah. ataupun verb noun down. dia dalam kurungan wak dan. Wak dan. Okey, wak dan. Ya. Yeah, ha. Jadi kalau wak dan tadi okeylah. Ya. Yeah. dan yang tadi ayat 16 tadi. Ya. Yeah, kita bolehlah kata wak dan tu sebagai maful mutlak. Okey. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan Termasuk Kak Zainab. Semua yang dalam bracket tu adalah maful mutlak. Itulah maful mutlak. Semua dalam bracket tu. Wa ada ya'idu wa'dan. Ya. Wa yeah? Ha zahaba ya zahabu zihaban semua tu dalam bentuk maful mutlak itulah maful mutlak ya yeah. dipanggil absolute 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 ma -ma -apa ini, maful maful yeah. ya ha tapi nak terjemah absolute objek tu tak boleh kena ya yeah. tapi dia dalam Ustaz belakang. dia masdar ya ustaz ah ha, dia masdar betul jadi semua masdar maful mutlak tak dia memang masdar tetapi bukan semua masdar maful mutlak sebab tu ustaz tak berkata dia masdar. Kak Nomah yang tanya. Bila Kak Nomah tanya, ustaz, ustaz ya kan lah. Ya. Tetapi, tengok ustaz cakap apa? Ustaz kata dia maful mutlak. Dia maful mutlak. Dan maful mutlak tu dalam bentuk noun. Dia memang noun kan? Cuba tengok. dan Kan noun tu noun yang akan ya. Ustaz Bata. ni verbal noun ya, Ustaz yang selalu Ustaz cakap bukan dalam kurungan ha. tu semua verbal noun Ustaz Ya betul masda. verbal noun ya ha, tapi oh. hakikat sebenarnya Kak Norma sebab Kak Norma dah timbulkan isu tu Ustaz tak nak jawab lagi tapi Kak Norma dah tanya Ustaz layanlah hmm. Ya hmm. jadi dalam kurungan tu sebenarnya dia bukan purely masda dia bukan verbal noun saja kita boleh terima dia verbal noun boleh Ya ha, tetapi macam tadilah ya kadang-kadang dia datang dalam bentuk maf'ul mutlaq Maka mutlak tu yang lebih tepat lah. mutlak tu lebih tepat. Tapi nak kata dia masdar, tak salah juga. Ya, yeah. Nak kata dia verbal noun, tak salah. Tetapi yang paling tepat, yang absolute tadi. Ya, yeah. absolute verbal noun kita kata. Kalau nak boleh terjemahlah, absolute verbal noun. Itu lagi tepat lah. Ya. Yeah. Buat sementara waktu ya, sebab tak ada perkataan lain. Tuan-tuan boleh tulis. Ya, yeah. Syarin boleh tulis. Ya, yeah. Apa dia? Absolute verbal noun. Sebab semua dalam kurungan tu, semua semua tu adalah verbal noun lah asal dia. Cuma dia ada fungsi lain ya dia absolute verbal noun untuk menunjukkan bahawasanya ada sesuatu yang memang betul-betul berlaku macam tadi kan ya ha, orang yang uh, amalnya Allah terima kemudian dosanya Allah ampun ya dia masuk dalam syurga dan ini adalah janji yang benar-benar pasti ha, ada makna benar-benar tu absolute Ya, yeah. sebab tu tak cukup kita kata dia verbal noun tapi sebenarnya dia absolute verbal noun. Itu sementara waktu lah sebelum jumpa perkataan lain, ya. Yeah. So Syarin tolong catatkan ya yeah. yang yang kita panggil tadi sebagai kurhan in ya yeah, ihsanan semua tu adalah dalam bentuk dalam bentuk apa dia ya yeah. absolute verbal noun ya yeah. ha, absolute verbal noun boleh ya yeah. kita boleh kata dia macam tu buat sementara waktu ni okey ya ya yeah. yeah. uh, yang tadi saya tersalah tengok Uh, yang mula surat 230 235 tu dia ada alif wa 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 ada tapi dia punya maksud dia sama juga berjanji tak payah saya buat ustaz eh tak ayah peninglah eh. kalau sama, wa ada tu ada ada benda lain tu wa ya wa ada. ada tapi wa dia ada saja janji wa ada wa alif kan empat huruf ha. Ha. tapi dia punya maksud dia sama je dengan yang tadi yang 241 tu sebenarnya so, ada ada makna lain ya yeah. ha sebab kamu ni kamu kecil Ya, kamu kecil ya. Ha, jadi nanti dulu. Tak apa ya. Ha, macam mana pun thank you lah. Sebab apa ni apa raise that kind of question tapi kita tangguh dulu, biar dulu. Sampai kita jumpa perkataan wa ada tu nanti baru kita akan tengok. Ya, ha. adakah maknanya hanya janji ataupun lebih daripada tu? Okey, dia punya uh, absolute verbal noun apa? Syarin, yang untuk wa ada. Wa ada. Hmm. Ada nenek. Ada. Okey, tahu faham. Ada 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 dua ke satu aje? Ya, wa ada lepas tu you Okey. Kata in bracket ada. Sahaja. Dia punya maksud dia berjanji sama macam tu. Kan, macam. tak jawab soalan ustaz. yang ustaz. in bracket tu, yang in bracket uh. tu hanya satu perkataan muadah sajalah. Ah, uh, satu je. Yang dalam bracket tu satu je. Okey, Ustaz nak bagi tahu. Sebenarnya, ya, yeah, absolute verbal noun untuk wa'ada ada ada dua. Kat situ tak ada, ya, yeah. sebab ni kamu kecil. Kamu besar ada dua. Ha, jadi sementara waktu kita biar dulu makna dia, ya. Yeah. Tapi ada kaitan lah. Sebab root word dia masih wa aindal kan, cuma tambah tengah tu. dia yeah, wa ada, ya. Yeah. Ha, sebab ada makna saling berjanji pun ada makna situ, saling berjanji antara dua pihak, ya. Yeah. Ha, tapi biar dulu, kita tak jumpa lagi biar dulu, ya. Yeah. Okey. Jadi shareen boleh apa letak bintang kat situ ataupun question mark ha, akan datang kita akan kita akan balik kepada dia balik ya kita akan buka buka cerita dia balik buat masa ni biar biar dulu tutup dulu ya okey qala liwalidahi ya dia berkata orang tadi ya anak tadi bercakap kepada dua ibu bapanya ofin tak bagus tak patut lakuma bagi kamu berdua Ya, ataidan Adakah kamu berdua memperingatkan aku? Ya, buat janji pada aku, ya, sebab wa'dun tu boleh juga makna bukan janji saja, wa'dun tu juga boleh makna apa? Ya. Macam apa ni? Peringatan boleh. Ya, ha, macam peringatan. Boleh juga, ya, sebab di sini pun makna peringatan ni. Adakah kamu berdua mengingatkan aku? Mana mak ayah, mak dan abah. Adakah mak, mak abah ni ingatkan saya? Ya, an-ukh raja. Ya, bahawasanya ukhraja oh aku akan dibangkitkan ya kat normal ini juga adalah ya passive voice passive dia ni aku akan dibangkitkan kalau aku aku keluar ukhrija oh ya ukhrija oh ya ataupun ukhriju oh sekarang ni ukhraja oh aku dikeluarkan asalnya bukan dibangkitkan dikeluarkan sebab bila kita masuk dalam kubur ya kita akan dikeluarkan daripada kubur bila sangka kala yang kedua kan bila ditiup oleh malaikat Israfil sangka, sangka, sangka kala pertama semua makhluk akan mati ya ha. tetapi sangka kala yang kedua bila ditiup ya maka manusia akan dibangkitkan daripada kematian ha. jadi mereka akan dikeluarkan daripada kubur orang yang duduk dalam kubur akan dikeluarkan ha. orang yang duduk dalam laut akan dikeluarkan orang yang duduk dalam perut ikan akan dikeluarkan bergantung dia mati kat mana tetapi secara umum manusia bila mati simpan dalam tanah. Jadi ketika ditiup sangka kali yang kedua, ya, dia akan keluar daripada kubur masing-masing. Bila dia keluar daripada kubur, itu kita panggil dibangkitkan. Sama lah, tak ada beza. Perkataannya, oh khuraja, daripada khoroja, asalnya khoroja mana keluar, telah keluar. ya. kalau oh ya, aku dikeluarkan. Aku dikeluarkan. Dia pesih tuan-tuan. Ada tak tuan-tuan nak tanya tentang ukhrajah oh ni? Pasal apa ukhrajah oh bukan ukhraju oh ke? Bukan ukhriju oh ke? Ada nak tanya tak? Kalau yang tak faham silakan. Kalau ada apa soalan? Oh tu pasal dia selepas an kan? Betul. Betul tuan-tuan. Ya. Yeah. Ha. Jim tu fathah pasal ada an depan. Ya. Yeah. Ha. Tapi ukhrajah oh sebab dia dalam bentuk pesih. Ya. Yeah. Aku dibangkitkan. Kalau dia dibangkitkan, yukhraja. Dia, dia, lelaki. Ya, hi. Yukhraja. Kalau dia perempuan, ya, tukhraja. Kalau kami, nukhraja. Kalau saya, ukhraja. Yang belakang tak berubah. Yang berubah adalah dia punya depan tu saja. Kalau u, uh, saya. Kalau nu, kami. Kalau tu, ya, dia perempuan. Kalau uh, kalau you, dia lelaki. Macam tu je lah. Masih lagi Hamzah, nun, ya, tak. Sama, tuan-tuan. Boleh ya? Eh? Hamzah, nun, ya, tak. Okey ya, yeah. apa nak tanya silakan. Eh uh, saya nak tanya walidai tu ustaz kata walidai is dua ibu bapa. Hmm. Tapi walidani ni pun dua ibu bapa kan? Betul. So Jadi dua, dua tu. Kan. Lah. Ha, apa siapa beza? Sebab satu dalam bentuk dalam bentuk subjek ataupun dua satu lagi dalam bentuk ya dia datang selepas preposition yang ni liwalidahi pasal lam depan preposition jadi kita tak boleh baca liwalidahi tak boleh liwalidai walidai Walidai itu kerana dia datang selepas preposition dia preposition ya ataupun dia dalam bentuk apa lagi dia datang dia sebagai uh, objek. ya dan juga dia datang sebagai second noun ha, semua tu kena baca walidai kalau walidani ya walidani itu merujuk kepada kepada apa ya ha, kepada fa'il ataupun dua ataupun dia subjek ya ha, tu dia punya bentuk dia lah ya okey ada apa lagi soalan selain, daripada tu silakan a uh, ni, ni tu uh, a yeah. hamzah depan tu ada dua maksud kan ustaz satu soalan yang keduanya lebih ya tapi kalau lebih kepada noun dekat sini dia verb atad ini adakah ya kamu berdua memberikan peringatan jadi dia bukan noun kalau noun tu macam akbar ya lebih besar ya ha, ataupun kita kata apa kita panggil ya apa selain daripada tu, ya ajmal lebih cantik dia jadi noun jadi sifat ya jadi tu bezalah jadi kalau di sini sebab dia datang sebelum ya sebelum apa ni verb jadi tak adalah makna lebih tu maknanya di sini adakah adakah ataupun apakah ya ha tu tentang ada tengok yang tu saja Allahu akbar ya akbar tu apa akbar tu lebih besar pasal dia noun ya sebab adjective tu termasuk noun lah sebab sifat kan ya rumah besar besar tu apa besar tu sifat tapi sifat tu apa sifat tu noun kat situ rumah besar rumah cantik Ya, rumah, bertingkat. Semua tu sifat. Tapi sifat tu adalah noun. Dia bukan verb. Sebab kalau dia bukan partikel, dia bukan verb, apa lagi yang ada tentang hanya noun saja. Banyak orang tanya balik. Dia kata, takkanlah sifat tu noun, Ustaz? Okey, jadi Ustaz tanya dia. Kalau sifat bukan noun, ada tiga je. Sifat tu verb ke? Sifat takkan verb, Ustaz. Ya, kita kata rumah besar. Takkan besar tu verb? Ya, ha. Kita kata partikel, takkan partikel, partikel daripada kepada ya ha, apa ni tentang ya dalam ya ha, kemudian macam itulah ya ha, itu partikel. Jadi kalau partikel bukan, kalau word bukan, apa lagi yang kita ada pilihan? Yang kita ada pilihan satu saja. Apa dia tuan Noun, nah, tak ada pilihan lain. Jadi ya adjektif walaupun dia adjektif tapi dia termasuk kategori noun. Ya, yeah, ha, tu dia punya apa kita panggil ya, dia punya categorization dia. Ya, yeah? itu cara dia tuan-tuan. Sebab tuan-tuan jangan jangan fikir panjang, tiga je. Kalau dia tak noun dia verb, kalau tak verb particle, kalau tak particle verb, kalau tak kalau tak verb tak particle noun. Kalau dia bukan noun, dia bukan dia bukan particle, dia mesti verb. Dia macam tu je tuan-tuan. Dia tak boleh lari, dia mesti tiga tu je kategori dia. Ya, yeah? ha, tuan-tuan kena confident dengan jawapan tuan-tuan. Okey, ukhraja, oh, ya yeah, oh Ukhraja oh, dikeluarkan, ya yeah. aku dikeluarkan. Eh tapi di sini dibangkitkan samalah bila keluar dari kubur tu dibangkitkan lah tu. Kerana manusia semua mati dibangkitkan setelah ditiup sangkakala yang kedua. Okey ya. Yeah. Waqt wa'udan dan qad sesungguhnya kholatil qurun ya yeah, kholat, kholat mana telah berlalu ya yeah, telah berlalu. Ya yeah, telah berlalu al-qurun. Qurun kurun merujuk kepada masa. Qurun masa ya. Yeah, tetapi yang dimaksudkan adalah mereka yang hidup generasi yang hidup pada zaman tersebut pada kurun-kurun tersebut pada kurun yang pertama kita kata ya ha hidup sebut kita kan ya kurun yang pertama ya ha nabi Adam ya kita kata kurun pertama kurun kedua ya nabi siapa pula anak dia nabi Syis kurun ketiga ya nabi Sabu Idris contoh ha jadi yang disebut sebagai kurun tu adalah kurun masa tu tetapi yang dimaksudkan hakikatnya adalah mereka generasi orang ramai yang hidup pada kurun tersebut. Ha, jadi tak disebut kurun ya tapi maknanya manusia yang hidup pada zaman tersebut. Ini kaedah dalam bidang balaghah tinggi ni tuan-tuan. Ya, kita kena assume saja. Yang dimaksudkan ialah khalat ya annas ya manusia-manusia yang hidup pada zaman tersebut. Ya, allazina ha. ya'ishuna fi al kurun Orang-orang yang hidup pada kurun tersebut. Pasal apa tak sebut orang-orang yang hidup orang-orang yang tinggal kerana benda tu understood. Sebab dalam bahasa Arab ya yeah, the shorter the sentence ya yeah, the begitu panggil the the more quality. Ya ha ablag dia jadi lebih tinggi the quality dia ya yeah, lagi lagi rhetorical ya yeah, dia punya bahasa tu lagi tinggi ya nah lah, lagi beautiful kita kata ya yeah, the shorter the the more beautiful. Ya yeah, the shorter the better ya yeah, tu dia punya konsep dia. Jadi kalau ada yang dihazaf dibuang ya dan orang still faham oh bahasa dia kemas tuan-tuan. Ya tak perlu kita cerita panjang. Dalam bahasa Melayu tak macam tu. Ya. Ya, tapi orang faham kan cukuplah ya. Ha kita kata gi mana ya? Gi mana? gi mana? Gi mana? Gi kan patutnya awak hendak pergi ke mana? Itu bahasa penuh. Tapi kalau kita kata gi mana itu bukan bahasa standard itu bahasa dialect gi ya ha pi mana. Ha ya. kalau orang utara kan pi mana. Kanap. ya ha pi mana. P kan, ya, ha. mananya P tu, ya, P tu boleh P, ya, P tu tak ada kaitan pun, ya. Ha. Ha. Kalau kita kata gi tu boleh tahanlah kan, sebab pergi, singkatan benda pergi adalah gi. Tapi P tu datang mana? Ha, itu dialect. Ya, dialect utara. P mana? Ya, ha. tak perlu kata, hang nak P mana? Hang, Bahasa pun tak kata hang, understood. Ya, jadi Kak Norma, dalam bahasa Arab, lagi pendek perkataan tu ya dengan syarat orang faham lagi bagus ya tapi kalau tentang kata tapi saya tak faham ustaz yang cakap saya tu orang Melayu ya maksud kita ni yang faham tu orang Arab ah, ha, ya ha. dia kata tak boleh lah macam tu memang oh, tak boleh macam mana memang bahasa Arab tu bahasa Arab untuk orang Arab jadi kita kena terima ajalah boleh ya itulah cerita dia okey ada soalan silakan khalat al-qurun sebab tu dalam kurungan ada umat-umat ya ha mereka yang hidup pada zaman tersebut qalat alqurun tinggilah tuan-tuan memang tinggi bahasa quran ni kalam Allah tinggi tuan-tuan ya ha, memang tinggi qalatil qurun ya telah berlalu telah hidup pada zaman silam ya mereka yang berada pada zaman-zaman tersebut qurun tu ialah plural form ya ha, dia termasuk kalau satu qarnun kalau jamak qurun ya qurun bahasa Melayu pun ada qurun juga Ya, Nabi Adam hidup pada kurun yang yang pertama. Ya, kurun pertama manusia lah. Ya, kalau yang hidup lebih dulu daripada itu, dah tentulah malaikat, ya, jin syaitan dan sebagainya itu lagi awal. Tapi manusia, kita kata manusia pertama adalah Nabi Adam. Ya, ha. tapi kita tak sebut mereka yang duduk pada zaman itu, kita sebut waktunya. Tapi maksudnya ialah mereka yang hidup pada zaman tersebut. Itu bahasa Arab tuan-tuan. Tinggi, ya. Ha. Tapi orang dah faham, okeylah. Ada soalan? Khalatil kurun, ada apa nak tanya? Haji Asyari okey. Cari dia. Kolati. Bah. kenapa kasrah Ustaz? T. Kenapa kasrah? Patutnya tak ada kasrah, dia sukun. Ini resam Usmani. Oh, sebab dia bertemu dengan hamzah wasal. ha, pasal asalnya dia sukun. Kolat al-Qurun. Bila kolat al-Qurun, ta tu sukun, sukun ya tanda mati. Bila bertemu dengan alif ya, bila bertemu dengan hamzah wasal, jadi bunyinya khalatil qurun. Asalnya tak ada kasrah. Dia sukun. Ya, tuan-tuan yang belajar tajwid tahu ya. Faham ya Kak Nomah? Okey. Okey, Ustaz. Ya, alhamdulillah. Okey, Ustaz faham. Faham, Ustaz. Terima kasih. Sama. Cuma soalan yang Ustaz nak dengar tuan-tuan tanya, pasal apa ada ta kat situ? Pasal apa tak kata khal tak kata khalal qurun, khalal qurun, ya. Apa tak kata khalal qurun. Ya, ha. Pasal apa? Ya, patutnya kholam alif. Khola al -qurun. Pasal apa? Kholat. Ya, sebab al-kurun tu adalah broken plural. Bila dia broken plural, ya, broken plural, maka dia dianggap sebagai feminin. That's why kita ucap kholat. Ya, kholat. Ya. Cuba tengok dalam kamus jadi. Kholam alif. Apa? Apa makna dia? Kholam alif. Ya. Boleh jumpa, duduk. Jumpa Ya. Ha. Sama Jumpa. Ha, macam mana? Wala malib cari tak jumpa. Orang lain cuba tengok. Takut terlepas pandang. Kok. Pergi tengok. Kok. Lam. Alif. Alif ada dua. Satu alif tegak. Satu lagi alif bentuk ya. Dah tengok dua-dua. Kak Nak tengok alif tegak ke alif huruf ya? Dua-dua saya cari. Tak jumpa. Oh, cari dua-dua ya. Cuba orang lain tengok. Mana tahu. Manalah tahu terlepas pandang ya yeah. ada jumpa kha lam alif qala oh yeah. lam alif ada ustaz ada buku surat 95, 95. ah ha. tengok apa kat nombor 95 4 5 6 7 8 uh, sebelah kiri sebelah kiri berapa dari atas ya yeah. kha lam alif lam alif alif huruf tegak ke alif ya yeah. alif huruf tegak okey qala apa makna qala kosong. Kosong. Lain benda tu apa makna dia? Bersembunyi. Apa makna dia lain tak bersembunyi. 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 Lain benda tu? Dua je makna dia. Dua okey. Ya. Yeah. Ha. Tambah satu lagi makna. Maknanya berlalu. Berlalu. Ya. Yeah. Maknanya telah berlalu lah. Sebab orang dulu-dulu kan dah mati. Ya. Yeah. Zaman dia kan dah berlalu. Macam kita katakan. Zaman Jepun, zaman penjajahan komunis, zaman penjajahan Jepun telah berlalu. Maknanya habis dah selesai. Ya, itu mana khala, ya. Telah kosong daripada zaman penjajahan British, apa ni zaman Jepun. Betul, lihat tu. Telah kosong kan? Ha, menjadi kosong, telah jadi kosong sebab sekarang ni tak ada lagi Jepun berkuasa ke Malaysia ni, komunis berkuasa tak ada lagi. Sebab tu kita kata telah berlalu, telah menjadi kosong, ya. Dan macam seolah-olah mereka telah bersembunyi. Bersembunyi kat mana? Sembunyi dalam kubur lah. Mati dah. Ya. Makna tu tak lari. Bukan normal faham tak makna tu? Tak lari kan? Uh, ya ustaz. Faham ustaz. Okey. Itulah. Itulah. Kholat Itulah. sebab ya. kurun Blurkan uh, plural Jadi dia kira family lah ustaz kan? Ha, sebab tu dah kholat. Okey. Kena tahu ta kau lah kholat. Uh -huh. Ya. Yeah. Kat mana alif tu alif hilang. Kho Lam Alif hilang. Digantikan saja dengan ta tu. Kholat. Ya, kita tak kata kholat. Mana boleh? Ya, patutnya kan? Kholat. Tak boleh, tuan Ya, ha, jangan bagi ustaz ketawa, tuan-tuan. Kholat al-Qurun. Ya, ataupun kholatil Qurun. Waqat dan sesungguhnya kholat telah berlalu al-Qurun. Ya, ha, zaman di mana manusia dulu hidup. Dah berlalu dah. Ya, tak ada orang dah duduk. Ya, pada orang yang hidup pada zaman tu dah tak ada dah. Ambil Adam dah wafat. Jangan kata Nabi Adam yang nombor satu. Nabi Nabi Isa pun dah wafat. Nabi Muhammad pun dah wafat. Ya, jadi telah berlalu. Zaman sahabat telah berlalu. Zaman tabi'in. Ya, zaman imam-imam mazhab -imam semua dah berlalu dah. Imam Nawawi semua dah berlalu dah. Ya, jadi oleh kerana itu ya, kita sebut khalat. Kerana apa khalat? Kerana Al-Qurun adalah plural form. Dia broken plural. Kalau dia singular, kornon. Jamaknya Qurunun. Biasa ada waw kat tengah-tengah. Biasanya itu adalah Tanda plural ya yeah. kurun selesai okey ya yeah. apa lagi tuan-tuan nak tanya ya yeah. pasal apa al-kurun pasal apa al-kurun ya yeah. ha. pasal dia adalah dia adalah apa dia datang selepas verb dia jadi apa tu noun tu datang selepas verb dia adalah noun selepas verb jadi apa follower dia jadi apa follower fa'il ah ha, dia jadi dua dua ya dia jadi dua boleh kalau nak jadikan dia subjek macam mana kak Abidah? nah jadikan al-qurun tu subjek nak jadikan dia subjek macam mana caranya ialah dengan dengan apa mudah je ya dengan apa al-qurunun qolat ha, letak je kat depan je letak kat depan ya, dia. Dia, dia mesti perkataan yang pertama ha ya dia mesti datang sebelum work. Kalau dia datang sebelum verb, dia jadi subjek. Kalau dia datang selepas verb, dia jadi dia jadi ya, dia jadi dua. Itu jelah cara dia untuk menentukan. Boleh ya? Okey, alhamdulillah. Jadi kalau dah clear, ya kita terus pergi ke min qabli. Min senang sebab dia preposition ada sembilan. Min ila an ala fi kabili. Ya, yeah, Ma ma'a ada sepuluh ataupun sembilan semua min qabli ya min qabli sebelum aku ya maknanya kurun-kurun yang dulu telah berlalu dan ya bila dia berlalu berlalu sebelum apa sebelum nabi lah ya sebelum aku datang ya sebelum aku ya sebelum zaman kita wahuma dan kedua-duanya ya ada soalan Kak Bidah nak tanya soalan ke tak ustaz Pasal dengan macam ada hikap kat situ, ya. Yeah? Ha. Ada macam apa kita panggil, ya. Yeah? Saya saya di Scotland, Ustaz. Macam mana? Tak dengar. Kak Bidah apa tadi? Ya, yeah? apa? Kak Bidah cakap apa tadi? Tak dengar. Dia di Scotland, Ustaz. Oh, jadi ada bunyi hikap. Oh, tadi Scottish punya hikap lah tu. tuan tak ketawa. Ya, hey, Ustaz buat lawak. <laughs> ya yeah. aja syair seorang je kata. <laughs> ya. Yeah. Ha. ustaz. Ya yeah, ya. Yeah. Okey ya yeah. terus apa lagi ya yeah. yeah, ha. Pergi yeah, tengok so. anak, anak anak kat sana ke? Ke anak belajar sana? Dia hantar cucu <laughs> ustaz. Orang oh, <hantar> cucu. <laughs> cucu dia bercuti. Cucu. Oh Jumpa yeah, anak yeah. dengan cucu. Jumpa dengan cucu okey ya yeah. Dah berapa lama sana? Apa puasa Ramadan sana juga ke? dah devalet sebelum Ramadan biasanya. Hmm, ya yeah, ya. Yeah. Okey ya. Yeah. Selamat bercuti ya. Yeah. Apa begitu panggil ya. Ah, uh, apa good job lah ya. Yeah. Pasal walaupun jauh ya yeah, masih masih ikut kelas. Pergi apa sana ni? Kat sana pergi apa? Online dia tak berapa bagus ya. Yeah. Kau dua ustaz. Dua apa? Dua petang dua botang okeylah ya yeah. ha, sebab tak ada tak ada isu lah ya yeah. hmm. Haji Fakri kot mungkin ya yeah. tak tahu apa-apa Haji Fakri Haji Fakri ada Kau apa sana Haji Fakri, ada. Haji Fakri, ada. Haji Fakri ada. Kalau ada tadi nampak macam nama Haji Fakri ada tadi Tak nampak dia nama dia dah Tadi dia ada ya yeah. Okey tak apa tuan-tuan ada soalan apa-apa silakan ya yeah. Kak Masjidah ada apa soalan ya yeah. Saya nak tanya kurun Kurun ya yeah. Uh, karnun singular Okey. Uh, kurun kaprawawnun tu jamak ya. Ya yeah, betul. Dan dia adalah broken plural. Dia broken. Dia bukan feminine. Dia bukan masculine. Jadi bila dia broken plural, dia consider feminine. That's why kita baca Khalat Ya, yeah, bukan khala Boleh. Kanap okey. Baik Ustaz, terima kasih. Sama. Min qabli daripada sebelum aku, wahuma dan kedua-duanya maknanya ibu bapanya, wahuma. Huma tu maknanya walidai dia tadilah, dua-dua ibu bapa dia. Yastarisan, yastarisan, mereka minta tolong. Ya, dia panggil istirahat, dia punya dia punya absolute verbal noun dia ialah istirahat. Sebab tu kita doa pagi kan. Ya, ya hayu, ya qayyum, birahmatika astaris. Kan pagi-pagi kita doa. Ya Hayu Ya Qayyum wahai Allah yang Maha hidup ya. Ya, ya Hayu yang Maha hidup, Ya Qayyum yang Maha berdiri sendiri, mana tidak memerlukan bantuan. Ya Allah ni Maha segala-galanya. Bi rahmatika dengan rahmatmu wahai Allah astaghisu, aku minta lindung. Aku minta tolong ya ha, dengan rahmat Allah. Sebab kita nak buat sesuatu tu dengan rahmat Allah tuan-tuan. Nak pandai bahasa Arab pun dengan rahmat Allah. Banyakkan baca ya Hayu Ya Qayyum bi rahmatika astaghis. Ya ha. Aslih li sya'ni kullahu. Perelokkan semua urusan aku. Wala takilni ila man. Uh, Wala takilni ila nafsi. Torfata'inin. Jangan biarkan aku bersendirian. Jangan serahkan diriku kepada diriku. Jangan. ya, yeah. Biar diriku berada dalam. Dalam jagaanmu. Dalam peliharaanmu. Dalam rahmatmu. Yeah. Itu biasa kan doa pagi kita baca. Tak tahu tuan-tuan dan perempuan biasa dengar ke tidak. Tapi itu salah satu doa yang kita baca lah. Ya yeah. hayu. Ya qayyum birahmatika astaris. Astaris tu ni lah dia ya astarisan ni. Ya, ha. daripada daripada apa? Daripada perkataan ya istirasah kita kalau kita dengar. Ya, ha. ya. Jadi istirasah maknanya permohonan untuk minta bantuan. Yastarisa ni dua orang, mak bapak. Ya, kalau astarisu ya birahmatika astaris. Dengan rahmatmu, wahai Allah, aku minta tolong. Ya, minta tolong dengan Allah lah. Sebab Allah lah tempat minta tolong. Tadi kan kita kata, ia akan nak budua, ia akan nak setain. Kalau kita nak minta tolong, takkan minta tolong pada pada bomoh, ya, pada, eh, pada Tok Wali, ya, pada Tok, Tok Pawang, ya, pada Tok Dukun, kan. Dia mesti minta tolong pada pada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Minta tolong para ulama' doakan boleh. Minta tolong para ulama' jambi-jambi tak ada masalah. Tapi yang menyembuhkan ya bukan ulama tu. Allah Subhanahu Wa Taala itu tauhid kita. Ya starisan kedua ibu bapanya minta tolong. Dua lah alif nun kat belakang menunjukkan dua. Ya alif nun dan nun bari bawah. Ya ha ni. Ya ha. jadi dua ya dua orang. Allah ya ha. mereka berdua minta tolong kepada Allah. Wailaka celaka kamu. Ya ha. sebab apa celaka sebab dia apa ni degil ya dia tak beriman. Jadi sebab tu ada perintah berimanlah. Amin, berimanlah ya. Inna sesungguhnya wa'd Allah sekali lagi jumpa janji Allah. Ya wa'da janji. Ya janji Allah ya. Ha apa yang Allah janji? Apa yang Allah ingatkan kepada kita? Sebab tu tadi ada makna peringatan kan ya boleh. Ya sesungguhnya janji Allah ataupun peringatan Allah itu hakun adalah sesuatu yang benar ya waya maka dia yakni anak itu pun berkata mahaza ya ha, tidaklah benda ni ila melainkan ya mahaza tidaklah hari kebangkitan ini ila melainkan asatirul as awalin mana yang anak dia tak beriman mak bapak dia didik dia sedarkan dia beriman kepada Allah beriman kepada janji Allah ya ha, tapi anak dia tak nak dengar ya ha, dan mak bapak dia minta tolong kepada Allah supaya supaya beri kesedaran pada anak dia ya dan anak dia pun kata... Ya, apa? Mahaza Apa yang mak bapak dia cakap ni... Pasal hari kebangkitan lah... Apa semua sebagainya. Tidak lain-tidak bukan ialah melainkan... Asatir... As adalah cerita-cerita dongeng. Al-awalin orang dulu-dulu. Ya, dia kata ni cerita-cerita... Hari kiamat... Ya, syurga neraka ni semua cerita-cerita palsu semua. Semua dongeng-dongeng saja. Ya, kesian mak ayah dia. Ya, tapi mak ayahnya tak bersalah. Sebab mak ayahnya dah didik anak dia. Bila dia dah didik anak dia... Ya, jadi... Dah bagi didikan macam kitalah kan. Kita dah hantar anak kita pergi sekolah agama. Ajar dia sembahyang. Ajar dia tauhid, Ya. Ajar dia baca Quran. Ajar dia tata cara hidup dalam Islam. Ya. Ajar dia benda dedus and dedun. Ya. Dah ajar dah dia. Ya. Kalau dia tak nak ikut juga. Kita tak salah. Sebab kita dah ngajar dia. Kecuali kita tak ajar dia dengan cukup. Ah ha, tu kita ada saham lah. Ya. Kita ada saham akhirat lah. Sebab kita gagal mendidik dia. Ya. Ha. Kalau kita dah didik dia dengan baik, tetapi dia tak jadi manusia yang beriman, ya, dia buat salah, dia rasuah, ya, dia buat penyelewengan dan sebagainya, itu bukan salah kita. Kita sudah berlepas diri kerana kita hanya didik dia dengan yang terbaik. Ya, sebab tu kita didik anak bukan untuk dapat balasan anak tu tak. Kita survive sendiri, tuan-tuan. Kita jalankan tanggungjawab besarkan anak, ya. Kita tak mengharap anak tu bagi duit kat kita. Anak tu tolong kita, tak. Ya, dia boleh besar, dia boleh hidupkan keluarga dia, ya dia boleh didik anak-anak dia supaya jadi orang beriman sudah mencukupi. Kita tak perlu duit dia pun tuan-tuan, ya. Ha, kita ada rezeki kita sendiri. Contohnya ada pencen, ada tua, ada ni tak ada masalah tuan-tuan. Ya okey clear. Ya, apa sangat ya umur kita pun bukan nak panjang sangat lagi, ya. Ha, jadi kita fokus kepada kita punya kajian ilmu pengetahuan, mengaji, ya. Itu jauh lebih baik. Sebab dunia kita dah dah kita dah berada di penghujung dah ya tapi bukan bila ustaz sebut ni pesimis tak tuan-tuan ya hidup diteruskan ya kita tegur anak kita macam tadi dua ibu bapa tadi kan tapi anak dia tak nak dengar ha, Itu bukan salah kita lah ya anak dia tu ya apa dia kata ya hama haza tidaklah ma ya haza ini apa yang diceritakan oleh mak bapak dia ialah melainkan asatir asatir ni apa asatir ni adalah plural form juga ya kalau dia apa singular usturah ust ustura hamzah di atas alif sin ta waw ra tak marbutah usturaton jamaknya asatir ya jamak dia boleh tuan-tuan okey ada soalan silakan ada apa nak tanya ada apa nak tanya tuan-tuan okey okey sahab insyaallah ya. apa singular untuk asatir tadi eja balik Usturah Usturah Usturah, Ustura. Ustura. Ya. Ustura. Okay. Alhamdulillah. Okey, okay. kalau tak ada apa, ya kita tengok asatiru dia adalah first noun awalina, ya eh pasal apa awalina ni nun bukan dia second noun, second noun bukan dia baris bawah ke kanoma awalini betulnya kan pasal apa awalina ni? Pasal apa awal lina? Li tu dah baris bawah kan Ustaz? Lam Hinin. Sebab dia awal lina ni, ya. Yeah, awal lina ada Lampilin. masculine pronoun. Eh, masculine apa ni, noun. Dia masculine plural, sorry. Masculine plural. Masculine plural, dia memang hujung dia fathah Muslimina. Mu'minina, kan? Sebab dia memang masculine plural, betul? Ya? Yeah? Bila dia masculine plural, jangan tengok pada nun kat belakang tu. Tengok pada ya nun tu. Ya nun tu ni tak boleh Awalina Ya jadi bukan nun tu uh, Oleh kerana nun tu bukan fatah Bukan kasrah Maka kita kata dia bukan second noun Tak dia second noun Tapi kerana dia dalam bentuk Dalam bentuk apa Dalam bentuk fem, uh, Masculine plural Masculine plural memang uh, Ya nun Nun tu fatah Memang macam tu kedudukan dia Boleh tuan-tuan Ya ada apa soalan silakan Ada apa usah boleh tuan-tuan tu -tuan? Ada apa, tuan-tuan? Diam tu makna faham ke ataupun perlukan penjelasan lebih? Ustaz, yeah. yang atas tu yang uh, ah tu ufin ufin tu. Ha. Dia apa, Ustaz? Dia noun ya, Ustaz? Ufin tu Sebab... adalah adalah ni, adalah apa ni? command form, perintah. Ya. Yeah? Dia ha. dia verb. Dia dia common form. Verb common form. Fail oh. Feil amar. Fail amar. amar. Oh. Hmm. Sebab dia tahu. tulis. Dalam ni kan Ustaz dalam apps ni dia tulis nounal verb. Nounal. Dia macam tak tahu istilah baru. N-O-U-N-A-L. Nounal verb. Macam noun and verb. Yalah. Ustaz pun tak tahu. Ha. Oh. Jadi nounal tu macam noun verb. Ya, yeah. dia dia uh, mungkin maknanya ya yeah. dia verb ya yeah. ataupun dia noun tapi dia dia function as a verb ya yeah. kalau dia sebut nominal noun nominal verb tu okey juga ya yeah. dia nounal ya yeah. tak pernah dengar nounal tu ya yeah. ha dalam dalam corpus ustaz dia tulis isim majrur ah ha, memang betul lah ya yeah. Dia isim majrur tapi dia function isim bukan sebagai, noun dia function sebagai dia berfung dia berfungsi sebagai verb Memanglah kalau oh. Tengok, bila ada tanwin, dia ya, tanwin takkan verb kan? Memang betul lah tu. Betul, ya. Corpus tu betul tu. Sebab bila dia ada tanwin, sebab tanwin mana boleh pergi pada verb. Tanwin tak boleh pergi pada partikel kan? Tanwin hanya boleh masuk kepada noun. Ha, jadi sebab tu saya kata tadi, ya. Dia uh, noun tetapi noun yang berfungsi sebagai verb. Ya, ha, sebab tu ditulis itu, ya. Nounal tadi macam ni je dia. N-O, N O U N A L. Ha, nounal, nounal. verb kan? Nounal, nounal. verb kan? Ya, yeah, nounal verb. Ha, macam tadi lah ya, nounal. Noun yang verb. berfungsi sebagai verb lah ustaz right? Ha, dia noun, dia noun sebab tu Ufin tu. Tetapi dia dia berfungsi sebagai sebagai verb. Yep. Sebab bila disebut dia sebut pada ayah dia, dia kata of. Ya ufin ataupun of ya. Ha, maknanya dipahami sebagai celaka engkau, berdebah engkau, ya. Ha, macam tu lah. dia dia verb lah macam kita kita mengutuk dia kita menghina dia ya bukanlah makna perintah dalam kita kata perintah tu macam ya tunduk ya buat mandi ya tu perintah kan ha ni, ni dia dia bukannya pioli common apa kita panggil common form ya dia noun tapi dia bertindak sebagai verb dia ada fungsi verb kat situ itu je lah tuan-tuan tu. susah ni jarang jumpa perkataan ni ya yang pasti dia adalah noun sudah ya cuma dia ya dia nounal verb kerana ada fungsi verb kat situ Pasal dia digunakan ketika kita bercakap dengan orang ya dan percakapan tu perkataan tu agak kasar ya kerana menyebabkan budak tadi dia ya, durhaka kepada kedua ibu bapa dia ya durhakalah dia sebab dia menggunakan perkataan yang yang tak sesuai ya yang tak senonoh kepada mak ayah dia itu jelah cerita dia okey tuan-tuan ada apa silakan ya yeah. uftin tu maksud dia dalam kamu aku bosan oh aku bosan tak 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 tahu pula ya ha, macam kalau biasa kalau dalam cerita ya apabila salah seorang daripada ibu bapa kamu ya sudah sampai ke usia tua maka janganlah kamu bercakap of oh, kepada mereka ya fala takulah ma ufin maka jangan kamu bercakap pada dia dengan perkataan celaka cheese, itu biasa terjemah macam tu ya aku bosan ya aku bosan pun perkataan yang tak lah tu tak lah, ya dengan mak bapak kita tak kata bosanlah mak bapak ni ya bosanlah mak ayah ni Asyik duk tu semayang, semayang, neraka, syurga, tak ada benda lain ke? Kan kasar tu kita kata. Ya? Boleh terima lah, boleh terima. Okey, ada lain apa lagi? Kalau tak ada, kita masuk satu ayat lagi. Ya? Ayat ni pun agak panjang juga. Ya? Ayat yang ke-17 ni kita cuba. Ya? A'udzubillah minasyaitan nurajim. Ula'ika, kita dah tahu. Ula'ika dia termasuk, ya? kita panggil isim isyarah. Ya? Ataupun ya? dia Uh, Ula'ika tadilah. Ya, menceritakan orang atas tadi tu. Ula'ika, mereka itu. Al-Lazina, orang-orang yang. Ya, noun juga sebab ada alihlam. Dan Ula'ika, dia abnormal noun. Al-Lazina pun al abnormal noun. Tak boleh baca dengan Al-Lazini, Al-Lazino. Tak boleh. Al-Lazina sentiasa. Ya, abnormal noun dengan satu cara baca. Haqqa alaihim. Ya. Ula'ika al-Lazina haqqa alaihim. Jadi, haqqa. Ya, dia bukan hakun. Kalau hakun, dia noun. Hakoh dia verb. Ya. Jadi, mereka itu, orang-orang tadi itu. Orang yang durhaka pada mak ayahnya. Ya, yang kata cheese pada mak ayah dia. Berdebah. Ya, aku bosan. Ya, adalah orang-orang yang hakoh pasti. Ya. Berlaku alaihim atas mereka. Al-qaul. Ya. Al-qaul makna ketetapan. Azab seksa. Perkataan Allah lah. Sebab apa perkataan Allah? Sebab Allah dah beritahu. Siapa buat baik. Ya. Berlayan mak bapak dia dengan baik. Bercakap baik. Syurga tempat dia dapat pahala masuk syurga. Kalau dia ada way around, ya, mereka akan dapat dosa dan tempatnya adalah neraka. Sebab durhaka pada mak ayah tu termasuk dosa besar. Ya, dia termasuk dosa besar. Kabair kita panggil. Kabair. Dia bukan zunub saja. Ya. Dia bukan sayi'ah. Tetapi dia adalah kabair dosa besar. Ya, al kaul itu. Ya. Ha. Jadi, Ula'iqaladzina haqqa'alihimul qawul. al kaul itu jadi apa? Jadi dua. Patutnya ayat tu macam mana? Ula'ika lazina al-kaulu alaihim. Tapi kalau al-kaulu haqqo alaihim, dia jadi subjek. Sebab al-kaul duduk depan. ya. Sekarang ni al-kaul duduk kat sini. ya. Kolam tu kan? Ula'ika 1, al-lazina 2, haqqa 3, alaihim 4, al-kaul 5. Kalau al-kaul 5 pergi depan haqqa, ya? ni al-kaul ni. Kita bawa al-kaul ni pergi depan haqqa ni. Maka dia akan jadi apa? Dia akan jadi subjek. Tapi bila al kaul datang selepas verb, haqqa, haqqa ni past tense verb ni. Tiga huruf. Haqqaf-qaf. -ha Jadi oleh kerana dia datang selepas daripada daripada verb, ya past tense verb, maka al kaul menjadi dua. Sebelum haqqa, subjek. Selepas haqqa, dua. Ya, alaihim atas mereka. Fi umamin. Pada umat-umat. Umamin dalam bentuk broken plural juga. Asalnya ummatun ya ummatun atau fi ummatin kalau jamak umamin umam umam ya qad khala sekali lagi qad sesungguhnya kholat ya telah kosong mana telah berlalu ya telah tersembunyi dah mati dah dalam kubur min qablihim sebelum mereka minal jinni sama ada daripada jin wal insi daripada manusia innahum sesungguhnya mereka kanu mereka itu adalah orang-orang yang rugi ya khosirin kanu mereka khosirin ya dalam bentuk apa khosirin kanu khosirin ya khosirin ini asalnya adalah adjektif tetapi sebab dia datang selepas daripada daripada verb kanu maka dia adalah dia adalah apa dia adalah adverb dia jadi hal keadaan ya ha kanu mereka semua berada dalam keadaan rugi serugi-ruginya rugi mereka tu khosirin ya cuba tengok nun nun fathah juga ya sebab dia adverb Ya, bila dia adverb dia datang selepas kanu. Kanu apa dia? Kanu past tense. Ya. Jadi sesuatu noun yang menerangkan uh, verb ya, dia dipanggil adverb. Kalau dia menerangkan noun kita panggil dia adjektif. Rumah besar, ya. Rumah itu besar. Besar tu apa? Ya, cerita tentang tentang rumah tu. Rumah, rumah besar. Rumah besar, rumah cantik, ya, rumah bertingkat, ya, rumah banglo, ya, tu semua adalah adjektif dia. Tetapi kalau kita kata, ya, apa ya yeah. mereka uh, adalah ya yeah. mereka mereka apa ya yeah. mereka menjadi rugi ha, rugi tu adverb cerita tentang mereka tu ya yeah. cerita, cerita tentang mereka menjadi tadi ya yeah. mereka datang lambat lambat tu adverb ya yeah. ha, mereka mereka lulus cemerlang ya yeah. mereka lulus ya yeah. ha, cemerlang ya yeah. ataupun mereka berjaya ya yeah. ha, jadi mereka berjaya berjaya tu, tu dalam bentuk adjektif lah tak kenalah mereka datang lambat atau nah, senang mereka datang lambat. Mereka datang berbasikal. Ya, mereka datang ke sekolah berbasikal. Mereka datang ke sekolah ya dengan berbasikal. Berbasikal tu menjadi ya adverb kepada berbasikal apa, apa ni datang tadi ya. Ha, jadi datang tu verb. Jadi di sini kanu. Kanu tu mereka dulu. Ya apa yang mereka buat? Ya mereka buat macam-macam lah. Ya mereka durhaka kepada mak bapak. Ya mereka tak dengar cakap Allah. Ya mereka buat itu mereka buat ini dan perbuatan mereka itu akhirnya menyebabkan khasirin mereka rugi. Selesailah tuan-tuan Itulah yang kita nak bincang pada hari ni. Okey ya habis pada ayat yang ke-18. Ada soalan silakan sebelum kita tamat ada apa tuan-tuan kita mula lambat sikit tadi kita boleh entertain apa ni soalan kalau ada. Ya kalau nak sambung 18 tu panjang ya 19 19 18 oh 18 tak panjang bolehlah ya. 19 agak panjang sikit. Ada apa soalan tuan-tuan? Ulaika dah tahu dah ya, dia adalah ya, apa ni abnormal noun ulaika ya, kata nama penunjuk mereka itu yang lepas-lepas tu. Alazina orang-orang yang menceritakan tentang ulaika. Ya, ha, sebab ulaika untuk ramai, mereka itu ramai. Alazina mereka orang-orang yang ramai. Aku telah pasti berlaku alaihim kata mereka alqaulu ya, ha, ketetapan atau janji Allah bahawasanya mereka akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala fi umamin ya aa, mereka berada bersama dengan umamin mereka berada bersama dengan umat-umat ya umamin dia adalah broken plural ya untuk ummatin atau ummatun dan jamaknya umamin qad khalat sesungguhnya telah telah apa ya telah berlalu khalat tadi kan ya aa, min qablihim minal jini wal insi ya wa fi umamin qad khalat jadi umam tu umam tu adalah ya broken plural jadi beliau broken plural dia dianggap sebagai sebagai feminin sebab tu kholat ya ha jadi alqaulu qad kholat fi umamin jadi umam tu yang telah berlalu ya jadi dulu-dulu mereka telah telah berlalu zaman mereka mereka telah mati mereka telah disembunyikan duduk dalam kubur ya mati dah habis dah berlalulah zaman tu Min qablihim sebelum mereka. Maknanya umat dahulu pun yang durhaka, Allah dah matikan. Umat sekarang yang durhaka pun Allah akan matikan juga. Umat akan datang pun Allah matikan juga. Ya. Sama ada mereka itu terdiri daripada... Daripada siapa? Daripada jin. Ya, min al-jin ni. Ya, al-jin kita tahulah. Ya. Sebab dia datang selepas min, maka al-jin. Ya. Ha, min al-jin atau kita sambung min al-jin ni. Wal-insi dan manusia. Ya. Al-jin ni dia dia kasrah sebab datang selepas preposition. Al-insi, dia adalah follower. Tuan, tuan dia follower. Ya? Follower sebab apa follower? Sebab dia didahului oleh wow dan. Ya? Yeah? Waw tu adalah sentence connector. Al-insi adalah follower dia. Ya? Yeah? Mudah-mudahan bila kita ada, ya? Yeah? nanti tuan-tuan beli apa. Ya? Yeah? Tuan-tuan dan perempuan, apa, ada yang belum dapat tu ke? Nanti usah share dalam ni. Ya, ataupun Kak nak boleh tolong sharekan dengan sahabat-sahabat kita ya yang belum ada apa kita panggil, ya, panduan tentang nak beli tu. Ya, nak beli. Kak Nap dia dah beli dah, ya. RM45. Betul ya harga dia? RM45 kan Kak Nap? Dengan pos 50 50 Okey, ya. Yeah. Satu, dua, tiga baris. Okey, ya. Yeah, tak apa. Jadi nanti kak kan akan share dalam grup Quranik Arabik ya dalam grup apa ni Umi ustaz dah share dah ya dalam grup Quranik Arabik nanti tuan-tuan boleh beli jelah ya beli uh, warna tu ikutlah ya kesukaan kita warna apa ya dan dia A4 size ya uh, dan dia ada terjemahan juga terjemahan ada tapi fokus dia lebih pada i'rab tu ya grammatical analysis ya boleh belilah belilah tuan-tuan ya senang kita nak jadi tuan-tuan tak perlu salin banyak ya sebab benda-benda tu dah ada dah tak perlu nak tahu ini adalah apa ni tense, ini present tense ya ha, tak perlu sangat sebab dia dah ada dan ada panduan tuan-tuan kena bacalah dulu nanti bila dapat tu ya tengok satu dua ayat ya yang suratul aqab ni bagi fokus kita tengok yang kita dah terjemah tu ya kita datang tengok balik ya dia akan memudahkan kita untuk belajar wa min al jin ni jin baca bawah ya jin ni kerana ada min depan while in si. ya dia ada wow di situ wow adalah sound connector jadi Naun yang datang selepas senter connector, dia akan follow yang depan. Sebab tu kita panggil dia follower. Follower kepada al-jin tu. Al-jin ni, dari bawah. Wal-in-si, sama. Inna sesungguhnya hum mereka. Kanu, mereka dulu. Khasirin, mereka dulu. Ya Dalam keadaan rugi. Rugi dunia, rugi akhirat. Tentuannya, rugi dunia dan rugi ah, akhirat. Tak ada apalah, selesailah tuan-tuan. Ada apa? Silakan. Ya, Ustaz boleh tolong. Ada apa? Kak Mariantun ada apa? Ajak Asyari, ya. Silakan. Ustaz, saya, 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 nak tanya ayat 17 ayat boleh, ayat. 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 Ya, silakan. 17, silakan. Uh, liwa, saya tak faham konsep mudaf-mudaf uh, fi'ul mudaf -mudaf -mudaf untuk liwa lidaihi ufin. Satu mudaf kan? Satu mudaf. Tapi apa? Saya tak berapa jelas itu. Macam mana dia jadi li daihi, mudaf? Tu, tak ada kaitan dengan ufin tu. Tak ada kaitan. Yang mana first noun dia? Tak ada first noun kat sini apa dia cari? First noun tu walidai tu first noun. He itu second noun. Dia, dia dia tak bersambung dengan uf of tu. Uf ni dia dia stand alone. Dia bukan bersambung dengan liwalidahi ni tak bersambung. Qala ufin liwalidahi. asalnya. Ya, anak tersebut berkata, "Oh, celaka kepada kedua ibu bapanya." yang mudah mudah buat ilaih tu, first noun, second noun tu ialah walidaihi tu. Bukan uf, oh, uf oh, tak ada kena kena Uf oh, tu dia stand okay. alone. okay, terima kasih. Ustaz Tapi okay. dia baris bawah, Ustaz. Ya, yeah, sama. Ya. Yeah. So, so, so. Itu so, Saya keliru cari. sebab cari. dia. itulah Ya. Yeah. Oh. Dia oh. tak ada sebab dia baris bawah tu. Dia memang bentuk dia macam tu. Oh, okay. Nah, okay. sebab okay. dia, saya yeah. confused. Sebab okay. dia naunel. Dia naunel. Kita pun baru belajar kan. Dia adalah naunel verb. Naunel verb tu memang dia bagi bawah. Senang habis cerita. Daun Ya, dia ada, dia memang baris bawah. Kita tak boleh ah. tunjuk dia macam verb yang lain sebab dia memang asalnya bukan verb, dia adalah noun. Tapi noun hmm. dalam bentuk macam tu, ya, tak boleh nak nak ubahlah. Dia memang noun Baik. Hmm. macam tu, ya. Okey. Jadi walidai Merci, ya sama. Hmm. Ustaz jelaskan ya. Okay. Li li walidaihi ni li tu baris bawah sebab dia preposition. Asalnya walidainihi tu. Wali walidainihi patutnya. Tapi nun tu kita buang pasal bila dua noun bertemu, kita kena buang nun belakang tu. Walidai kan? Walid kan seorang. Walidai ni dua. Tapi kalau dia hmm. bertemu dengan domir hak tu, dia bertemu dengan dia bertemu dengan pronoun, so nun tu kena buang. Ya. Yeah? Hmm. Haji cari tu deh. Li satu okay. li walidai ni, walidai ni campur dengan hi kat bawah. Walidai hi. Ha. Jadi nun tu kita kena hazaf, kita kena kita kena delete dia kita kena erase dia ya yeah? hmm. sebab bila dia bergabung Bila dia jadi compound noun noun tu tak boleh tak survive noun tu memang kena buang jadi bila okay, noun so kena buang kita baca dia liwalidaihi patutnya liwalidainihi tak tak boleh liwalidaihi jadi hmm. walidai adalah first noun hi adalah second noun cuma hi itu kebetulan di bawah, -bawah. sebenarnya hi itu ya dia adalah apa ni abnormal noun sebab dia kan uh, pronoun pronoun memang tak boleh berubah macam ana anta kan mana boleh berubah kalau berubah berubah makna dia ya itu je lah cerita dia Tapi ufin yes. tu kenapa dia baris bawah ustaz pasal dia pasal dia nominal nominal verb pasal oh, dia nominal verb nominal verb ni memang tak dia memang noun tapi berfungsi sebagai verb memang macam tu keadaan dia tak boleh tak boleh berubah As ada okay, ufun yes. ada ufun ada. Dia memang sentiasa ufin. Okey, persis eh. Okay. Ya, yeah, sama. Ya. Yeah. Macam kita kata allazi kan, dia tak boleh berubah jadi allazai, allazui tak boleh. Dia mesti allazi oh. sentiasa. Abnormal yeah, lah. Normal abnormal lah. Normal. Sebab dia abnormal noun, betul. Abnormal. Okey, okay, ada yeah. lain ya. Yeah. Kak Maria tu ada apa tadi nak tanya? Ya, yeah. Kak Nap, ada apa lagi? Kak Norma, Kak Masih. Ada dah. apa Nama. tak? Dimasih Zat. Okey, boleh ikut ke malam ni? ikut tak. Okay, hmm. ke? So tolong repeat adjective noun after verb. Adjective noun yang datang selepas selepas kan adverb datang selepas verb adverb lah selepas verb adverb dia Ad selepas verb, verb noun yang datang selepas verb adjective selepas noun. Saya tak dapat ustaz tolong tolong balik. Apa susah sangat. Verb, verb tu kan perbuatan. Adverb tu mesti datang selepas perbuatan. Nama dia pun adverb. Jadi dia datang selepas verb. Adverb selepas verb. Itu yang pertama kena faham. Meaning kalau adjective datang selepas noun lah itu aja. Adjective selepas noun. Ya, rumah besar. Besar tu datang selepas rumah kan noun tu. Datang lambat, ya. Datang lambat. Lambat tu menerangkan datang tu. Bila lambat tu menerangkan datang, maka lambat itulah adverb. Pasal datang tu kan verb. Ha, jadi Kak, Kak Nap hafal satu je. Contoh, ya, datang adalah perbuatan. Dia adalah verb. Untuk menerangkan verb tu, ya, kita panggil adverb. Untuk menerangkan verb tu. Ya, apa adverb tu kat situ? Lambat. Ya, Ahmad datang lambat. Ahmad adalah subjek. Ya, datang tu adalah verb. Lambat tu adalah adverb dia. Maknanya adverb datang selepas verb. Adverb selepas verb. Tapi kalau noun ya yeah, dia datang selepas selepas noun tulah ya yeah, Adjektif tu datang selepas noun. Contohnya rumah besar. Rumah besar itu berada di atas bukit. Rumah besar. Ya. Yeah. Ada ada noun tak kat situ? Mana ada noun? Rumah besar itu di atas bukit tak ada noun. Tapi kalau kita kata rumah besar itu terletak di atas bukit. Terletak tu adalah verb. Lepas verb ada apa? Ya, yeah. ha, ada adverb tak ada. Ya. Yeah. Jadi tak ada ya yang ada adalah apa ni adjektif dia rumah besar itu rumah cantik itu ya rumah apa kita panggil rumah berhantu itu ha itu semua tu adjektif tapi kalau datang lambat Ahmad datang lambat Ahmad makan cepat ya Ahmad menangis teresak-esak ha itu semua adalah adverb ya Ahmad ketawa berdekah-dekah berdekah-dekah tu apa adverb Ya, Ahmad menangis kuat. Kuat tu adalah adverb. Ya, Ahmad menangis teresak-esak. Adverb. Ahmad datang lambat. Adverb. Ahmad datang berbasikal. Adverb. Semua tu adverb. Sebab dia menerangkan tentang verb. Okey, Kak, Kak, ber, kak Nak. Okey dah? Okey, Ustaz. dah. Terima kasih. Okey, okay. okay. okay, selesai. Okey, orang lain silakan ada apa? Tak apa, tuan-tuan. Tanya je. Walaupun soalan tu nampak macam soalan bodoh, tuan-tuan jangan bimbang. Ya, ha, tidak ada siapa yang akan memperbodohkan sesiapa di sini. Pasal kita masing-masing belajar. Ustaz pun baru dengar tadi, ya. Naunal naunal word baru kali pertama dengar. Ya, Kak rumah pun kali pertama. Tak apalah kita belajarlah. Ya. Okey, ada apa? Silakan. Tuan-tuan Kak Mas ada apa? Kak Masita, ya, ada apa? Tak dengar suara Kak Masita ni, ya. Yeah? Sorry lah Ustaz, saya hari ni pun out of town. So terlambat tadi. Oh, ya, yeah, ya. Yeah busy juga hari ni telah. Tak apa saya tengok saya tengok nanti recording. Okey, terima kasih ya. Yeah. So kalau tak ada apa kita call it a day. Tuan-tuan, terima kasih kepada kemasyitah, kepada Persatuan wanita Islam Prihatin, kepada tuan-tuan dan puan-puan yang support program kita, ya. Yeah. Alhamdulillah ada 22 orang hari ni. Mudah-mudahan ada manfaat. Tengok balik tuan-tuan ni -tuan, baca balik. Ya. Yeah. Ha mudah-mudahan kita makin tambah faham dan makin senang faham Quran. Ya. Yeah. Wassalamualaikum warahmatullahi sayidina Muhammadin. Wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Sama terima kasih ya? Ustaz. Terima, terima. terima. terima, terima, terima kasih Ustaz. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Ustaz. 31 kan? tu kecil. A5 oh. size. Oh, okay. Oh, jangan beli yang kecil lah. Beli besar lah. Beli besar. Ya. Yeah? Ha, senang nak tengok. Okay. Assalamualaikum semua. Assalamualaikum.